perkembangan sukan separuh akhir pertama Piala Cabaran 2018. Terengganu FC 2 membawa bekalan selesa ke gelanggang sendiri selepas menjinakkan ATM FC 2-0 di Shah Alam. Pasukan bimbingan Tengku Hazman Raja Hassan berjaya merobek pintu gol tuan rumah seawal minit kelima menerusi penyerang import dari Haiti Andrew Anderson Jean. 4 minit berselang, pasukan pelawat berjaya menggadakan jaringan menerusi penyudah Bruno Suzuki yang mendapat umpanan cantik Muhammad Syahrin Sapin. Babak kedua perlawanan menyaksikan ATM cuba untuk membangkit memberikan saingan, namun keampuan benteng pertahanan yang diketuai pasukan Muhammad Hasbullah Awang sukar untuk ditumpaskan. Kedudukan 2-0 kekal hingga tamat perlawanan. Kedua-dua pasukan akan kembali berhentap di Stadium Sultan Ismail Nusin Shah Kuala Terengganu pada 3 Oktober ini.